Suhu parlimen itu memang sejuk. Makanan di parlimen tak sedap lah. Pada 13 hari bulan Julai yang akan datang, mesyuarat kedua, penggal ketiga Parlimen 14 akan berlangsung. Dan sesi parlimen ini merupakan satu mesyuarat parlimen yang paling signifikan dalam sejarah Malaysia. Kerana yang pertama kali dalam sejarah Malaysia di mana peralihan kuasa dan rampasan kuasa berlaku di luar daripada peti undi dan di luar daripada sidang parlimen. Dan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin harus membuktikan bahawa walaupun beliau sebagai Perdana Menteri, beliau memperolehi sokongan majoriti dari kalangan ahli-ahli parlimen, dan ini harus dibukti di dalam Dewan Sidang Parlimen. Dan hal ini, usul percaya ataupun usul tidak percaya, semestinya diadakan untuk membuktikan bahawa Tan Sri Muhyiddin Yassin merupakan Ketua Dewan Rakyat. Sidang parlimen ini juga signifikan kerana pandemik COVID-19. Kerana Perdana Menteri telah umumkan perbelanjaan yang besar, RM35 bilion setakat ini. Dan ahli-ahli parlimen dan rakyat berhak untuk mengetahui dari mana wang itu datang dan ke mana wang itu dibelanjakan. Dan sama ada perbelanjaan yang diluluskan menepati keperluan semua rakyat. Yang ketiga, ada juga isu-isu berkaitan dengan PKP. Kerana obligasi kontrak yang tidak dapat ditepati semasa PKP. Dan ini termasuk pelanggan-pelanggan bank, termasuk syarikat-syarikat yang ada terma ataupun ada kontrak antara individu ataupun syarikat yang tidak dapat dilaksanakan semasa PKP. Jadi kesemua ini memerlukan satu rang undang-undang khas COVID-19 supaya ada satu penyelesaian dalam isu-isu kontrak ini. Jadi kita harap dalam sidang parlimen ini ada tiga perkara seharusnya dibincangkan. Yang pertama, undi percaya terhadap Perdana Menteri. Kedua, perbincangan berkenaan dengan perbelanjaan ataupun bajet khas COVID-19. Dan ketiga, ada satu rang undang-undang khas berkenaan dengan COVID-19.